Jangan bagi majikan anda nampak benda ni. Jauhi rasuah kerana sekiranya anda melakukan jenayah rasuah, butiran maklumat anda akan dipaparkan di pengkalan data pesalah rasuah. Tahukah anda bahawa Malaysia mempunyai pengkalan data pesalah rasuah yang boleh diakses oleh semua orang? Anda boleh melihat maklumat seperti gambar, nama, nombor kad pengenalan, nombor kes, pertuduhan, hukuman dan tarikh sabitan. Majikan boleh menggunakan maklumat ini untuk membuat penilaian lebih tepat semasa menggaji pekerja baru, memastikan mereka tidak mempunyai rekod rasuah. Malah kedutaan asing juga boleh merujuk pengkalan data ini semasa memproses permohonan visa. Maklumat pesalah rasuah akan dipaparkan selama 3 tahun sebelum dikeluarkan dari pengkalan data. Langkah ini penting untuk meningkatkan kesedaran dan tanggungjawab masyarakat tentang kesan buruk rasuah. Dengan teknologi ini, SPRM menunjukkan komitmen mereka dalam memerangi rasuah secara efektif. Sesiapa saja boleh mengakses pengkalan data pesalah rasuah di www.sprm.gov.my. Ingat, jangan jadikan rasuah pemusnah hidup anda.